Boleh jelaskan maksud murak dengan perkataan adadat dan akas dan dobit dan didain. Did dengan didain. Bercapur wahuk ni. Betul kodok ayat dia ni. Adadat dia nakik lawe dik. Dalam ilmu tauhid dik lawe dia nakik. Dik dua benda yang berlawan ni. Nah, seperti dua benda yang berlawan ni, dua-dua ada tak boleh, dua-dua tak ada boleh. Nah, seperti hitam dengan putih. Ah tak boleh duduk sekali. Nak hitam-hitam lah, putih-putih lah. Tapi kalau tak hitam, tak putih boleh. Hijau kau, kelabu kau, hati panggil. Berkumpul tak boleh, terakak dua-dua boleh. Mana kalau nak, agak apa dah? Dik dengan nakik dia. Nakik pula, tak boleh duduk sekali, tak boleh terakak dua-dua. Seperti panjang dengan pendek. Kalau tak panjang, mesti pendek. Kalau tak pendek, mesti panjang. Ya tak boleh duduk, panjang dengan pendek dalam satu. Tak boleh dua-dua, tak boleh. Maknanya tidak panjang, tidak pendek. Tak boleh kok. Ya kena pilih salah satu. Nah. Tak boleh berkumpul dan tak boleh terakak dua-dua. Gitulah kilah di antara dik dengan nakik. Ada kata makna sebalik dia. Tak apalah.